masak apa? Masak lalat. Lalat masak tepung. Oh, sedap tu goreng tepung. Sedap lalat goreng tepung. Ini bahan-bahannya. Apa bahan-bahannya? Lalat. Lalat. Tepung. Dan sedikit pewarna lah. Oh, so dia akan jadi hijau lah. Oh, ajinomoto letak tak? Itu untuk tarik ni. Bau dia naikkan bau. Okey, okey, okey. Asyik. Selamat mencuba. Alright. The shooting. Makan lapar, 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 lapar. Cakap Fraser Hill. Salad eh, kan? Kata. Enak dia makan. Kau tolakkan jam tu. Tolakkan jam dengan burger tu. Buat tolak satu jam. Sebab aku kalau tolak, dia akan jadi bahan. Okay.